Pergi mana hari ni? Lilap bukan sebarang lilap. Lilap lampu signal kereta. Komunikasi di jalan raya. Namun ramai yang tak indahnya. Berilah isyarat kiri atau kanan. Signal bukan untuk hiasan. Tanpa signal, sangat bahaya. Ramai sudah jadi mangsa. Usah berasa haluan kita tiada signal membelok tiba-tiba. Elok ceria, bertukar duka, kena marah hidup tak bahagia. Ada juga yang huru-hara, signal kanan tapi belok kiri. Yang singkat fikiran pula sejengkal di simpang baru signal diberi. Abang sayang, adik sayang, ikut peraturan, jaga keselamatan. Beri signal, mudahkan perjalanan. Lilap-lilap jangan lupa, lilap-lilap jangan alpa. Terima kasih.